Pemain Kedah Darul Aman FC membuat pusingan U apabila kembali bersama pasukan. Baru-baru ini, skuad kendalian Nafuzi Zain terpaksa mengharungi kempen Liga Super tanpa pemain utama bertemu KL City FC di Ceras. Pengendali muda itu bagaimanapun mengucapkan penghargaan dan terima kasih kepada para pemainnya yang berjuang hebat ketika menentang Sri Pahang FC. Beliau turut mengesahkan bahawa tiada sebarang penyelesaian berlaku di sebalik masalah yang melanda pasukan ketika ini. Sang Kenari dilihat mendapat semula tonik tambahan selepas kehilangan beberapa pemain utama seperti Kapten Pasukan, Habib Harun selain dua penjaga gol, Kalamullah Al-Hafiz dan juga Fikri Chesoh ke seteru Liga Super. Kedah bakal mendapat semula sentuhan penjaga gol Wan Muhammad Syazmin yang kembali ditagih oleh pasukan menjelang baki musim 2024-25. Wan Muhammad Syazmin Wan Rozaimi, pemain Sang Kenari yang dipinjamkan ke Sri Pahang FC di awal musim 2024-25 dipanggil semula barisan kejurulatihan ke pangkuan Sang Kenari untuk memperkuatkan barisan penjaga gol Sang Kenari, ujar kenyataan kelab. Khabar gembira terus hadir di Kedah selepas pemain utama pasukan dilihat terus berlatih menjelang aksi ke-11 menentang Terengganu FC pada 19 Oktober 2024.